You got to upskill and upskill what you want to do. And these are basically what we are promoting as far as entrepreneurship ministry is concerned. To make people aware, right? Don't just do traditional business. So you can break it down with the new technology that we can break down anything into, they call just now, digitization. Terdahulu, Datuk Seri Mohd Redzuan menyaksikan majlis memeterai perjanjian persefahaman antara Urban Setup Sdn Berhad dan MNC Wireless Berhad bagi pelancaran platform emas fizikal mudah alih. Platform baru itu juga boleh diakses oleh masyarakat selain membolehkan pelabur menjual, membeli atau menebus emas yang dimiliki serta membuat penghantaran ke lokasi yang dikehendaki.